Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hari ini Shaila nak share resepi ayam steam. Jom kita ke Dapur Shaila ya untuk melihat caranya. Shaila guna ayam separuh je. Kita perap dulu menggunakan garam 1 sudu kecil, kicap cair 1 sudu besar, lada hitam yang dikisar 1 sudu besar, minyak bijan 1 sudu kecil, gula 1 sudu kecil, dan tepung jagung 1 sudu kecil. Kita gaul dulu semua bahan-bahan ni sehingga bercampur dengan ayam. Kemudian kita masukkan bawang putih 4 ulas yang dihiris nipis, halia 3 inci yang dihiris nipis juga. Minyak masak 2 sudu kecil. Dan kita gaul semula sehingga semuanya sebati. Kita susun ayam yang diperap ini ke dalam bekas yang boleh dikukus. Kita kena susun cantik-cantik supaya bila masa nak kukus, air kukusannya tidak tumpah. Sebelum kukus, kita rehatkan dulu selama 20 minit. Shaila suka masukkan tomato sebab rasanya akan lebih sedap. Shaila guna 1 biji tomato saja. Kita kukus selama 30 hingga 40 minit. Masa perap, Shaila tak tambah air. Jadi air ini adalah air kukusan dari ayam. Ia akan rasa lebih sedap. Sebelum menghidang, bolehlah kita hiaskan dengan hirisan cili merah, daun bawang dan daun sup. Kalau budak-budak tak suka makan pedas, inilah hidangan yang sesuai untuk mereka. Sekian dulu dari Dapur Shaila. Jumpa lagi di resepi yang Shaila akan share nanti. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.